Dalam pada itu, isteri suspek yang dikenali sebagai Farah Mat Isa atau Farah Chi turut memuat naik hantaran di Facebook mengatakan seorang individu cuba membunuhnya. Menurut Farah, ada individu melepaskan tembakan yang mengenai pengawal peribadinya di KLIA 1. Tambahnya, laporan polis juga dibuat berhubung kejadian awal pagi tadi. Dan dalam hantaran terbaru di Facebook petang tadi, Farah berkata beliau dinasihatkan agar tidak membuat sebarang kenyataan berhubung kes berkenaan. Semua pihak turut diminta untuk merujuk kenyataan rasmi pihak polis untuk sebarang maklumat sahih.